Saya nak tanya soalan. Kadang-kadang bila kita buat sesuatu tu kan, kita rasa macam kita tak yakin dengan diri kita. Adakah benda tu betul ataupun tak dengan keputusan kita? Macam mana kalau kita sebagai muda ni, contoh kalau kita nak cari jodoh kan, kita dah jumpa seorang tu, tapi kita rasa macam ragu-ragu, betul ke dia jodoh kita ataupun tak? Okay. Nak tanya, masa jumpa jodoh tu, mak kenal ke, dia mau tengok kat Facebook ke, ataupun jumpa-jumpa mana-mana ke, macam mana cara berjumpa tu? Cara berjumpa tu mungkin kita nampak di masa kita ada belajar ke kan. Okay. Sebenarnya macam ni, kita tidak tahu benda yang akan datang. Tetapi saya yakin, Hafiz, bahawa kita ni akan dapat apa ada dalam jiwa kita. Hafiz bayang, dalam kelas mungkin 300 orang, kenapa Allah gerakkan mata kita nampak dia berkenan kat dia? Yang pegang hati kita Allah kan? Jadi kalau Hafiz orang yang baik, beriman, dan memang niat nak kahwin tu kena cari wanita solehah, dan Hafiz dah bertungkus lumus jadi lelaki yang soleh, Allah akan gerakkan hati kita ke arah dia. So apa yang kita boleh buat ialah, apa kata, approach dulu. SMS ke WhatsApp, pandailah demo tu. Lepas tu, buat istikharah. Kemudian, kalau bagusnya tunjuk gambar atau tu, tengok pada ibu bapa, pada ayah Mak Faris. Dan saya perhatikan macam ni, kalau kita nak kenal wanita itu, tengok keluarga dia. Cuba tanya keluarga dia macam mana. Dan kalau ada kawan-kawan dia, mungkin melalui kawan dia tahu keluarga dia macam mana. Sebab orang yang rapat dengan dia, mungkin daripada sekolah, mak saudara tu, lebih mengetahui tentang akhlak dia. Sebab wanita ni, dia kata, kalau ikut aturan nak jodoh tu, kita tak boleh pilih agama dulu. Sebab kalau agama dah betul, keturunan dah betul, keluarga dah betul, tiba-tiba tengok rupa tak berkenan, tak boleh juga. So, selalunya kita jumpa, rupa dia, kita rasa tenang tengok dia, okey. Rupa dah okey. Lepas tu, tengok keluarga. Lepas tu, tengok harta dia. Lepas tu, tengok agama. Tapi kalau tiga ni betul agama, tak betul, reject. So we go in that order, tetapi as long as agama jadi satu syarat wajib, Hafiz akan okey. So tak usah tak yakin lah. Sebab kalau tak yakin dengan diri kita, macam tak yakin dengan Allah. Kita mesti sangka baik pada Allah. Kalau kita dah jadi lelaki yang baik, kita yakin Allah jumpakan dengan wanita yang baik. Okey, para penonton sekalian, saya rasa dilema yang dirasai oleh Hafiz ni banyak macam tu ya. Maka balik-balik mesti pasal jodoh remaja. Tetapi mestilah macam tu, sebab kalau remaja tak berkahwin, macam mana kita nak membajakkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam Celik Family ini sangat kita menggalakkan orang belum kahwin, orang sudah berkahwin, orang dah lama berkahwin, reset balik cara mereka memilih jodoh dan menjalani kehidupan berkahwin untuk menentukan mereka bahagia dan membahagikan. Jumpai kami di Celik Family 30 November di Kota Baru, Kelantan.